pula lain ni nang Suzuki pun pay dia lah test drive kaya, buat wajah test drive kaya ni begini. Kira lain thani ada hita. Mana itu esok zaga sopai, am dia. Awak kau ni kaya kisah kisah sering macam mana? Mana time nang tu? Or jaga wo top orang ke, orang tu normal sendop tu, buat orang kan yang pene romik sendop mantan, sky rom mantan lagi, top orang. Cuma tu ni tu sendiri sendop jadi aikar. Tapi gua ambil opsiun dia dia di depan. Maya. Next time tu kan ambil khususan tu. Tini seng tersehat nohai ramu lagi zaman ini, awu rabai. Gorot seng CNG, mama nohing naik mana bina CNG kerja. CNG rilek ada bantu sana. Oh, payah. CNG payah. Asal ni payah. Ade, kakak. Asal ni payah. CNG mana show mana lah ulo. CNG mana show. Saya tu, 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 Square ke screen ke? Ia paman square. Ida, ida kita juga ambil opsiun dia di depan. Maya. Next time tu kan, kami nak khususkan tangan tak jadi. Ibu ni sabtu ni, kau tu juga. Ibu ni available tak buat. Available bokte, mila available tak ye. Apa ni order dulu, kami akan ambil. Asal black bank. Nampak mana? Beri. Lagi suka? Dia tahu sampai lagi ya. Maybe punu zaga berthak lagi mana? Mukia rokok cengkin thang lagi mana ni asa kayo, bayar, bahaya. Saat mukia rokok neng, ini thang zakti rok dang thano. Amo kaya korot zaki sokui kaya. Korot zaki simsi sokui waro. Ge bisi nong sugli yang kaya. Cengu thakel pan bayar cawat kaya. Mukia mukia bor kisa thang zaki cengka. Kaba. Saat mukia. Saat mukia ni ko committee member ucian sekarang kelal lah. Aja. Change. Uh jebin orang mamis pun ada orang, tengah sesat dukan, sokongan kiri baca. Oh kosmat mesti tunggu tapi ni. Agi sejaga 15,000 duitnya kosong lebih mana? Tapi 16,700 tiada mana? Wah, ini profit kata. Kau tiga sen bagai, sokongan kiri kata. Sokongan kiri kah? Jadi tu data available tu. Data available ni, kerana amun tapi passion no bahaya cintin Thailand dah. ini belai tu kan? Mungkin mungkin sehat sehat. Ada apa lagi sih nak? Hei, dada. Mungkin mungkin. Ini ni sini uniform rok bahai. Thousand kan? Thousand kan? Gaya ceng lo. Boleh sih nak? Tam nak? Lem wak kena ngah bro. Saat mungkin ni peribas. Ini kita dua chance kaya. Orang saya ni ni gaya ceng. Saka? Sabai tabu kaya kita nak pergi lagi sih? Ani kuriar kerja return nohana tu mau, ambil dini kargo ni saizan bay, saiznya mana? Belakang ni kecil, belakang ni kecil. Ini sajus bay saiznya mana? Belakang ni kecil, ambil kerja tu. Tapi next day aku bosan, orang capek jauh ni terus ya, orang caya koi, boh isota, orang cawe, orang kalbur kerja mana? Orang hotel, mana kalbur kerja orang macam apa entah. Mano, amno mano. Mano na. Karon to yang space gila tong la. Aro gaido parking khane. Mane bus. Bus parking khaye. Aro je je sune rono bo khaye khaye mano. Ha. Bonom char khata. Bonom char khata. Ha. Boro chakhe ro mano la. Mano, jokon mano. Ekta ke ko
chutney kamar usimi kisa borok do chutney ke bujia chutney ke bujia montam hna nai apno ko chutney chutney ha agitam chutney ni Thank you. Ini 17 lakhs lah yo.
Yes, I'm
Sarana pandai bini sereng